Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat semua. Hari ini saya nak share satu video tentang Proton Exora temperature panas. Bila kita cek kipas tak pusing, mana motor dah jam. Motor dah jam. Jadi hari ini kita nak tukar motor lah, kipas. Ada yang nak DIY tu bolehlah menonton video ni sampai habis. Okey, Assalamualaikum dan selamat menonton. Okey, untuk kita nak tukar motor kipas ni, kita kena buka beberapa skru lah. Ada 1, 2 dan dekat bawah 1, 3, dan soket ni anda kena cabut untuk kita keluarkan kipas ni dulu. Okey, boleh buka skru ni dulu. Okay, satu skru ada kat sini Okay, soket ni anda kena cabut. Dan hos ni anda buka lah untuk senangkan kerja. Tarik daripada atas. Tarik dia keluar dia. Okay, sekarang kipas dah kita keluarkan. Kita nak cabut kipas ni pula. Motor dia. Okey. Okay, untuk buka motor ni anda perlu buka skru ni dulu lah. Cabut kipas ni. 10. Dan belakang pula anda perlu cabut 3 skru ni, saya 8. Okay, sekarang motor kita dah cabut. Okay, sekarang kita nak tukar lah motor ni, dah jam dah ni. Jadi kita ketuk baru dia berpusing. Okay, selamat menonton sahabat. Okay, inilah motor yang kita baru beli ni. Dan ni yang lama. Sekarang kita nak pasang.
Okey, sekarang kita akan buat proses pemasangan balik kipas radiator ni. Dah siap proses pemasangan, pastikan soketnya dah pasang balik, baik hos ni, dan ada 3 skru, ketatkan balik 1, 2 dan bawah 1. Kita akan test nampaknya air. Nanti kita akan flushing sekali lah air ni dengan power steering. Minyak leaking, ini pun kita akan flushing juga, kita akan tambah buat baru. Jadi untuk video ni saya akan tunjukkan untuk tukar kipas motor radiator fan. Okey, terima kasih sahabat-sahabat semua kerana sudi menonton. Kita nak test dulu. Okey. Nampak kipas okey, sahabat semua. Okey sahabat semua, kipas pun kita dah yang tukar tadi, kita dah test semua hidup. Jadi saya nak ucapkan terima kasih kepada sahabat-sahabat semua kerana sudi menonton. Tapi sebelum tu jangan lupa subscribe, like dan share sebagai tanda sokongan anda. Okey, terima kasih dan selamat menonton. Assalamualaikum.